Salam guys. Okey. So kita tengok yang BeCl2 Kita tengok dia punya orbital overlapping Okey, BeCl2. So BeCl2. Okey. So BeCl2, seperti yang kita tahu, beryllium ni dia punya type hybrid adalah sp. Alright, so you all kena lukis lah dia dalam bentuk sp. Alright, so you all lukis. Okay, so itulah bentuk untuk Be. So letak kat sini Be. Alright, and then Cl. Okay, so sini you kena letak Sp letak Sp. This one also letak Sp. Alright. And then untuk Cl ni kalau kita tengok dia bentuk dia P lah, P orbital. So bentuk P orbital kita buat dia dalam bentuk dumbbell shape. Okay, so ni untuk Cl. And then satu lagi ni untuk Cl. And then kena letak dia punya elektron atas bawah, nyatakan sigma bond. And then satu lagi atas dan bawah, and then nyatakan dia punya ni sigma bond. Okey, so settle lah untuk BeCl2. Jadi kat sini you all kena letak this one Sp dengan Sp, you all kena letak lah. And then sigma bond ni dia merujuk pada head to head. Okey and then untuk Cl dia memang shape dia this one. Alright, and then untuk Cl ini dia punya terminal atom memang kena buat dalam bentuk dumbbell lah. And then untuk yang central atom beryllium, Be, letak Be tengah, and then dia dalam bentuk Sp macam tu je bentuk dia. Okay, and then we go to the next one. Yang ni untuk Be, BeCl2. Alright, and then the next one is BH3. So BH3. So kita tahu bentuk untuk boron ataupun type hybrid untuk boron adalah sp2 is mean bentuk dia mesti shape dia adalah trigonal planar. Okay, so you all lukis lah trigonal planar like this, right? So trigonal planar, and then dia punya situ you kena letak boron, and then type hybrid tadi sp2, right? So you all kena letak sp2 dan sp2. Alright guys. And then hydrogen of course lah, dia punya orbital dia merujuk pada 1s je. Alright, so dalam bentuk this one spiral Alright, spiral, and then state hydrogen, and then this one hydrogen, and then satu lagi hydrogen. Alright, and then you kena letak dia punya elektron 1, 2, nyatakan sigma bond.
Alright, kena letak semua sekali ya. Alright, so kat mana lagi letak? This one. Atas dan bawah nyatakan sigma bond. And then satu lagi. Sorry. Atas dan bawah elektronnya, and then nyatakan sigma bond. Alright guys. So you all punya BH3, dia punya orbital overlapping is as I draw lah, seperti mana macam tu lah, seperti mana yang tu lah. Okay, so kalau kita tengok dia punya ni. Alright, so adanya sigma bond, adanya sigma bond, and then you kena state sp2, and sp2. You kena state ketiga-tiga ni, right? Pasal dia type hybrid adalah sp2, right? Alright, and then letaklah boron, and then hydrogen as the terminal atom, and then kita tahu hydrogen dia mesti bentuk dia dalam bentuk spiral, right? Okay. So settle lah. Alright, untuk BH3. Alright, we go to the next one. Next one. Alright. So next one CO2. Alright. So carbon dioxide. Sini I check you punya atas tu ramai yang silap untuk lukis dia punya orbital overlapping lah. Alright. So kalau kita rujuk kepada dia punya Lewis structure dia macam ni kan. C double bond O. Okey. Ini adalah dia punya Lewis structure-nya. Seperti mana yang kita tahu dia adalah carbon-carbon double bond lah. Alright. So kat sini apabila dia ada dua double bond, ini merujuk kepada sigma bond, and then bawah dia tu kita letaklah untuk pi bond. Alright. Dia adalah untuk pi bond lah. Okey. So pi bond. Jadi ada dua sini lah. Jadi type hybrid apabila kita dah dapat tahu dia punya Lewis structure carbon-carbon double bond. So sigma bond dia hanya ada dua sigma bond. Alright. So sp lah. Type hybrid dia adalah sp. Jadi macam mana kita nak lukis? Untuk karbon CO2. Jadi untuk CO2 kita lukis dulu dalam bentuk sp. So sp. Alright. So ini sp lah. So ini karbon lah. Alright. Kita lukis dulu untuk sigma bond. Alright. So oksigen. Okay. So oksigen dia ada overlap head to head. So oksigen over there. Alright, satu lagi head to head untuk oksigen. This one. Alright, so put it oksigen ya. Alright. So settlekan dulu untuk bahagian sigma bond. Alright. Dia trick dia memang kita kena settle bahagian sigma bond dulu. So sini adalah dia punya elektronnya. Okay, so sini atas, bawah. Alright. Okay macam tu yang ni pun silap. Right. So sini satu atas, satu lagi bawah. Right. Bawah. Okay, jadilah tu. And then nyatakan dia adalah sigma bond and sigma bond. Alright. So macam mana pula untuk kita buat pi bond? Pi bond ni dia merujuk kepada side to side overlap. Okey, side to side overlap. So side to side overlap tu macam mana? Okey, so kita ambil dulu satu bahagian. Kita ambil sebelah sini lah. Untuk okey. Sini, and then minta tolong Loret. Okey, dia overlap dengan sebelah sini lah. Sebelah oksigen sebelah sini. Dia mesti ikut dia punya axis Kita tahu orbital P dia ada 3, right? PX, PY, PZ. Katakanlah pada C tu I nyatakan dia sebagai PX. It mean untuk
untuk oksigen sebelah yang satu lagi tu, yang sebelah sini ni, I kena ambil bahagian px juga, dia parallel. Alright, so apabila you dapat macam ni, so nyatakan dia sebagai pi bond. Okay, and then mana satu lagi pi bond? Satu lagi pi bond. So PS I dah guna. Untuk C ni dia ada satu lagi PY. Jadi I pun lukislah untuk PY. Alright, segitu, and then I akan lorekkan. Alright, lorekkan, and then I akan, so sini ni adalah PY. So bahagian oksigen satu lagi tu I akan ambil dia untuk PY lah. So I akan lorekkan sikit lah untuk yang pi bond. Alright, so sini overlap, and then you nyatakan pi bond. Alright. So untuk you punya carbon dioxide, settle untuk orbital overlapping untuk carbon dioxide lah. Alright. Memang kena lukis macam ni. Alright, guys. Yes, okay, we go to the next one. So carbon dioxide H2O. Alright, H2O. Okay, H2O semuanya dapat lukis, dia adalah merujuk kepada V-shape kan. So dalam Lewis structure, you all akan lukis macam ni, right? Dalam molecular geometry itu adalah lone pair, and then bonding pair and bonding pair, like this kan, V-shape. So dapat macam ni lah untuk you punya Lewis structure kan. Okay, so macam mana pula kalau kita nak draw dia punya orbital overlapping? Draw dia punya orbital overlapping, so dalam bentuk V-shape. Okay, so situ silap. Okay, so V-shape, V, okay, V, and then lone pair you kena lukis lah, kena nyatakan lah lone pair. Sorry, salah. Lone pair, satunya atas, satunya bawah, right? Okay, hydrogen, this one is your hydrogen, and then this one will be your the other hydrogen. Alright. Okay, so hydrogen, and then the electron there is overlap, satu atas, satu lagi bawah. Begitu juga dengan satu lagi, satu atas dan satu bawah. So ini merujuk kepada sigma bond, ini adalah merujuk kepada sigma bond. Alright. Okay. Oxygen, where is it? This one, oxygen. Okay. So kat sini tight hybrid untuk this one, kita buat macam ni ya. Macam contoh ni kan, you punya Lewis structure untuk water kan. Okay, so bonding pair, so letak SP, P and P. So dia jadi apa tu? SP3, right? So you kena letak sini SP3. This one also you must put the tight hybrid SP3 also, right? Okay. Settle untuk water. Okay, settle untuk water. Alright, we go to the next one. Next one is CH4. Alright, CH4 tight hybrid dia adalah SP3 juga. So SP3 untuk yang ni dia merujuk kepada tetrahedral. Kalau CH4, kalau kita tengok dia punya Lewis structure H and H. Ini adalah dia punya molecular geometry kan. Jadi you all punya orbital overlap dia mesti ikut molecular geometry yang kita buat ni. Okay, so macam mana kita nak lukis dia punya orbital overlapping? Alright, so lukislah dia dalam bentuk tetrahedral. Alright, so you all lukis. So okay, so itu merujuk kepada carbon. Alright. And then hydrogen always you ingat
bentuk untuk hidrogen memangnya dalam bentuk spiral. So spiral and spiral. Oh, ni tak cantik ni. Sepatutnya sama besar lah. Okay. And then nyatakan itu adalah hydrogen and hydrogen. Okay, jangan lupa untuk letak elektron. Itu wajib letak elektron tu. Kalau kita tak letak elektron, kita punya jawapan tu consider wrong lah. Nyatakan sigma bond. And then this one, nyatakan dia sigma bond. Alright. And then mana lagi? Kat bawah tu. Kat bawah. Okay, so this one, atas dan bawah. Nyatakan sigma bond. Sini satu lagi, atas dan bawah, sigma bond. And then kita dah nyatakan tadi, kita punya tight hybrid untuk central atom, dia merujuk kepada sp3, right? So setiap yang ni you kena letak dia punya tight hybrid sp3. This one sp3, right? This one sp3. And then atas tu you kena nyatakan juga sp3. Barulah you akan dapat fully mark. Untuk central atom je you kena nyatakan. Okay, so dapatlah you punya orbital overlapping CH4. Alright. And then we go to the next one, that is CCl4. Right. CCl4, kalau yang CH4 tadi, hidrogen dia merujuk kepada spiral. Of course, untuk Cl kita akan ambil yang p orbital. Terhadap carbon tu memangnya dia adalah tetrahedral, tight hybrid, of course sp3. Alright. So, you draw the tetrahedral. Alright, tetrahedral for the carbon. Alright. And then okay, Cl p orbital. Mesti lukis dalam bentuk dumbbell lah. Itu merujuk pada Cl kan. Okay, so bentuk dumbbell. Yang ni pun bentuk dumbbell. And then this one also bentuk dumbbell. Nyatakan ini adalah Cl and Cl. And then untuk carbon, ni carbon kita dah tahu, tight hybrid untuk carbon dia adalah sp3. Kena letak sp3, sp3. And then letak dia punya elektron. Nyatakan sigma bond. Atas dan bawah sigma bond. And then up and down, steady sigma bond, up and down. Up and down ni tak cantik lah arrow dia. Okay, jap nak. Okay, so okay, atas dan bawah. Dia gini atas dan bawah. Tak cantik lah yang tu. Jap. Dia macam ni, atas dan bawah. Tak cantik. Okey lah tu, boleh lah. Dia memang macam tu. Dia memang padan lah. Okey. So you punya ni. Okey. Siaplah you punya orbital overlap terhadap CCl4. Okay, the last one, HCN. Alright. So, kita tengok jawapan untuk HCN pula. Alright. So, kalau kita tengok dia punya Lewis structure, HCN. So, you akan dapat H single bond,
C, triple bond towards N, right? Okay, itu merujuk kepada Lewis structure-nya. Untuk tight hybrid, untuk C, okay, so kalau kita tengok ini adalah single bond, so sigma. So kalau dia triple bond, kalau triple bond is mean sigma bond untuk yang ni, and then this one pi bond, this one also pi bond. Alright. Okay, it mean head to head, side to side, side to side, side to side. Okay ya. Alright, Hessian. So macam mana kita nak lukis Hessian? Okay. So kita dah tahu apabila dia ada sigma bond dan juga sigma bond, dia hanya ada dua sigma bond, it mean untuk carbon ni tight hybrid adalah sp. Alright, so sp lah dia punya tight hybrid. Alright, so sp, so kita akan draw kita punya carbon adalah sp. So sp like this lah, right? So this is the carbon, and then kita lukis dulu untuk yang hidrogen. Okay, hidrogen atas bawah settle, right? Sigma bond. Okay, settle lah untuk hidrogen. Alright, untuk nitrogen lukis dulu untuk yang sigma bond. So sigma bond lukislah dia dalam bentuk p orbital. Alright. Okay, dia N N. Alright. So, lukis dulu sigma bond. Jangan lukis untuk pi bond Kalau you cuba lukis pi bond dulu, you punya lukisan tu tak cantik lah. Kurang cantik. Alright. Untuk kita mudah faham, kita draw dulu yang sigma bond, barulah kita buat yang pi bond. Yang tadi kita punya Lewis structure, dia ada dua pi bond, right? H C triple bond N. So sini sigma bond, pi bond, pi bond. So sini sigma bond, pi bond, pi bond. Ada dua pi bond lah. Alright, macam mana kita nak lukis dua pi bond tu? Okay, so dia macam ni. Ambil yang bahagian carbon dulu, kita buat untuk pH dulu. Lorekkan dia, and then lorekkan dia. Okay, and then bahagian N kita buat untuk tadi I kata pH, right? So bahagian N pun I ambil yang pH punya, and then I pun buat overlap, nyatakan pi bond. Alright, settle satu pi bond. So mana pi bond yang kedua? Pi bond yang kedua daripada central atom I ambil macam ni ya. Tadi I dah ambil yang px, so yang ni I ambil yang py. So, I lukis dia macam tu. Alright, dah ada one at the end. So, I mesti parallel lah. Mesti sama, right? Mesti sama as this. I kata PX, right? PY ni kan? Tadi PX settle dah. So, ini adalah PY pula. Okay, I overlap. Side to side. Side to side. I put it there. The pi bond. Okey. So dapatlah you punya orbital overlapping untuk HCN. Alright. Kalau kita tengok kat sini, okey, tadi type hybrid apa tadi ya? Guys, apa tadi ya? SP, right? Okey, so jangan lupa untuk letak you punya type hybrid terhadap central atom. Letak SP, tolong letak Alright, so settle lah HCN. Alright, kalau kita tengok apa kat sini. So settle untuk sigma bond, settle, hydrogen ada, carbon, hydrogen, and then nitrogen. Alright, sigma bond settle, sp ada. Okay, so kalau kita tengok dia punya ni, tadi I kata ini adalah px, so sini adalah px. Nampak mana dia akan overlap antara px dengan px untuk C kepada px untuk N, and then satu lagi py untuk C, py untuk N. So dia overlap gitulah. Maknanya dia parallel lah, sama. Okey ya. Alright.
Okey lah. So settle lah. Macam mana kita nak buat macam mana kita nak buat orbital overlapping untuk BeCl2. Okey. Untuk BH3. Okey. Alright. Untuk CO2, carbon dioxide. This one. Okey ya. Kalau kita tengok, yang ni contoh, ini adalah PX. So PXDC lah. Alright, dia mesti overlap. Kalau sini PY, so PY di ada oksigen tu PY lah. Maknanya sama lah, mesti overlap macam tu. Alright, okay. And then di mana lagi? Okay, H2O. Ni V shape lah. V shape lah dia punya ni. Alright. And then CH4. Alright. And then CCl4. Alright. And then HCN. HCN. Alright. Okay so I harap you all faham lah macam mana kita nak draw the orbital overlapping apabila dia melibatkan pi bond. Tolong hati-hati sikit lah. Kalau untuk yang sigma bond senang je. Untuk sigma bond I tak kisah. Sigma bond senang. Yang susahnya adalah pi bond. Susah sikit, bukan susah banyak, susah sikit je. Alright. So I rasa I tamat kat sini. Nanti kalau tak faham, sila tanya. PM PM me. Alright guys, I rasa I stop here. Okay guys, bye bye.